Hai para pecinta kepada Allah dan kepada kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam. Di antara amalan yang disunnahkan kita jaga pada setiap waktu, pada setiap saat selama kita berada di dalam dunia ini ialah satu amalan. Yang mana dengan amalan ini kita akan dapat hubungan yang khusus dengan Allah Rabbul Alamin subhanahu wa ta'ala. Amalan ini ialah bacaan Al-Quran. Nabi sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam telah bersabda, "Afdal ibadat ummati tilawatul Quran." Sebaik-baik ibadah umatku ialah bacaan Al-Quran. Masya Allah, inilah ibadah yang paling disukai oleh Allah subhanahu wa ta'ala apabila dia melihat hambanya baca kalamnya Al-Quran, kalamullah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala menceritakan kepada kita bahwasannya Nabi sallallahu alaihi wa sallam pernah mengadu kepada Allah subhanahu wa ta'ala tentang orang daripada umatnya yang menjadikan Al-Quran sebagai perkara yang ditinggalkan. Allah berfirman di dalam Al-Quran, وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Nabi sallallahu alaihi wa sallam berkata kepada Allah, wahai Tuhanku, sesungguhnya kaumku sudah menjadikan Al-Quran sebagai perkara yang ditinggalkan, sudah jauh daripada Al-Quran, sudah jauh daripada kalamuka Al-Quran. Nabi sallallahu alaihi wa sallam bersabda dalam hadis yang lain, hadis sahih juga, اقرأ القرآن فإنه يأتي شفيعا يوم القيامة لأصحابه. Bacalah kamu Al-Quran, فإنه maka sesungguhnya dia akan datang pada hari akhirah membawa syafa'ah kepada ahlinya. Siapakah ahli Al-Quran yang sentiasa mengaji Al-Quran semasa dia hidup di dalam dunia ini? Hari-hari dia baca Al-Quran, pada hari akhirah dia dijaga oleh Allah subhanahu wa ta'ala melalui Al-Quran. Kalau tidak ada kelebihan, melainkan kelebihan ini yang disebut oleh Allah subhanahu wa ta'ala dalam hadis kudsinya, ana jalisu mandakarin, sudah cukup. Bila kamu mengaji Al-Quran, maknanya Allah berfirman di dalam hadis kudsi, kamu sudah duduk dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Teman kamu pada saat tersebut ialah Allah subhanahu wa ta'ala. Kamu sedang berbual dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Siapa yang nak berbual dengan Allah subhanahu wa ta'ala, maka hendaklah dia membaca Al-Quran, mengaji Al-Quran. Hari seorang yang dimulai dengan Al-Quran diberkati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Orang yang sentiasa mengaji Al-Quran pada setiap hari, kehidupannya diberkati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Bahkan kematiannya juga diberkati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu ardhah telah berkata, Al-Qabru Dhulmah, kubur itu ialah kelab. Wa nuruha qira'atul Qur'an, cahayanya ialah bacaan Al-Quran. Nak hidup dengan senang dan tenang di dalam kubur kamu semasa kamu bertemu dengan Allah subhanahu wa ta'ala, bacalah Al-Quran. Orang yang sentiasa mengaji Al-Quran dilindungi oleh Allah subhanahu wa ta'ala di dalam dunia ini daripada kesusahan, daripada kefakiran, daripada ketakutan. Dilindungi oleh Allah subhanahu wa ta'ala setelah dia sudah wafat daripada azab kubur, daripada munkar wa nakir, daripada malaika azab. Nabi SAW sebut dalam hadis sahih juga, ta'til baqarah wa al-imran, ini sebagai satu contoh, tuhajjani an sahibihama yawmal qiyamah. Surah Al-Baqarah dan surah Al-Imran akan datang pada hari akhirah untuk bertahankan sahabatnya daripada malaika azab hingga dia membawa dia ke dalam syurga Allah subhanahu wa ta'ala. Maknanya orang yang sentiasa tidak meninggalkan Al-Quran semasa dia hidup, Al-Quran tak akan tinggalkan dia semasa dia wafat hingga dia bawa dia ke dalam syurga Allah subhanahu wa ta'ala. Sekurang-kurangnya satu hari satu muka surat, sekurang-kurangnya satu hari setengah muka surat. Maknanya sentiasa mengaji Al-Quran, sentiasa menang kepada Al-Quran, sentiasa tengok kepada Al-Quran, dekatlah kepada Al-Quran lebih daripada Facebook kamu, daripada WhatsApp kamu, daripada handphone kamu, kerana manfaat kamu, kebahagiaan kamu berada di dalam kalam Allah. Moga Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan kita semua daripada ahli Al-Quran. Amin. Allahumma amin. Walhamdulillahi rabbil alamin.